Baca Yasin malam Jumaat tidak ada satu dalil pun yang sahih suruh baca Yasin malam Jumaat. Biarkanlah orang membaca Yasinan daripada orang tidak baca surat Yasin. Man qara'a Yasin fi lailatin asbaha maghfuran lah, isnaduhu jayyid. Barang siapa yang baca surat Yasin pada malam hari, maka dosanya diampuni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Jadi diharapkan semoga anda semua dalam keadaan baik-baik, sehat walafiat bersama dengan keluarga tercinta. Jadi insyaAllah pada hari ini kita akan sama-sama kongsikan kepada anda satu isu yang tidak habis-habis, yang tidak selesai-selesai daripada dahulu sehinggalah ke hari ini. Masih lagi menjadi perbahasan, perdebatan dan juga perselisihan di kalangan umat Islam berkaitan dengan satu perkara dan isu yang tidak asing lagi, iaitu adakah membaca Yasin pada malam Jumaat dikira sebagai bid'ah, dan juga adakah ianya jatuh kepada bid'ah yang diharamkan, yakni bid'ah sayyi'ah ataupun bid'ah dalalah, yang mana ianya merupakan satu perkara yang tidak ada dituntut oleh agama Islam dan ianya jauh daripada apa yang dibawakan oleh sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini kita akan sajikan kepada anda beberapa pandangan yang mengatakan perkara ini sama ada dibolehkan ataupun tidak dibolehkan. Jadi untuk itu anda boleh menilai dan sama-sama kita ambil manfaat daripada apa yang cuba kita kongsikan. Jadi mari sama-sama kita dengarkan video ini bersama. Gini, baca Yasin malam Jumaat tidak ada satu dalil pun yang sahih suruh baca Yasin malam Jumaat. Tak ada satu dalil yang sahih pun. Okey? Ya. Yang ada semua tidak sahih. Tak ada yang sahih. Boleh tak baca Yasin malam Jumaat? Kalau dia baca Yasin malam Jumaat dengan dia tak rasa ada fadilat. Tak rasa ada fadilat. Pasal apa baca malam Jumaat? Hari ni kuliah tak ada ustaz, saya baca Yasin lah kot. Boleh tak baca surah lain makcik? Boleh, tapi makcik tak fasih sangat baca surah lain. Yasin je lah makcik tahu pun. Dia tak bid'ah lah. Oh, macam tu Tapi bila ada kaifiat khusus, dia tak boleh tipu. Mesti dia rasa ada fadilat. Rasa ada fadilat. Tuan-tuan, dekat sampai salamun qaulam mir rabbir rahim, tuan-tuan ulang 10 kali. Pasal apa ulang 10 kali? Pasal apa ulang 10 kali? Kena bawa mari dalil. Kerana benda ni raib. Pasal apa 10? Ustaz kata 10, tanya ustaz tu, Ustaz, pasal apa 10? Kalau dia kata dalilnya sahih, tak boleh baca. Nabi baca kat sini Nabi ulang 10 kali, okey, ala ra'si wal ain, kita terima. Tapi setakat yang saya cari tak jumpa. Yang sahihnya daripada amalan sahabat, baca malam Jumaat ni baca surah Kahfi. Biarkanlah orang membaca Yasinan daripada orang tidak baca surat Yasin. Apalagi memang surat Yasin ini memang dianjurkan dibaca dalam hadis yang disahihkan oleh Ibnu Katsir ya, dalam tafsirnya riwayat Abu Ya'la. Man qara'a Yasin fi lailatin asbaha maghfuran lah, isnaduhu jayyid. Barang siapa yang baca surat Yasin pada malam hari, maka dosanya diampuni. Jadi memang berarti ini mengandung hukum masyru', dianjurkan membaca Yasin tiap malam. Tiap malam membaca surat Yasin. Orang-orang kita kalau tidak berkumpul kadang malas. Daripada tidak baca surat Yasin, biarkan berkumpul. Yang penting mereka baca surat Yasin. Kemudian banyak dalil-dalil masalah surat Yasin. Kemudian yang ketiga, ini kembali ke Yasin Fadilah. Ini sebenarnya persoalan lain. Mengulang Yasin 7 kali itu bukan qiraah syadzah. Qiraah syadzah itu kalau Yasin misalnya dibaca Yasun, baru qiraah syadzah itu. Sama dengan salamun. Ini cuma takrir, cuma tardidil ayat. Mengulang-ulang bacaan ayat di dalam kitab-kitab hadis itu juga dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Ada yang mengulang-ulang 1 ayat, ada yang mengulang-ulang 2 ayat sampai pagi. Coba baca di dalam kitab At-Tibyan. Saya tidak hafal hadisnya itu. Coba dibaca di dalam kitab At-Tibyan. Nah, orang yang kemudian menyelah-nyelahi doa antara surat Yasin, menyelah-nyelahi doa antara Al-Quran itu juga tidak apa-apa. Rasulullah SAW ketika membaca Al-Quran, setiap ada surah yang menerangkan azab, ya ta'awwad. Kalau ada surah, ada ayat tentang rahmah, beliau memohon kepada Allah turunnya rahmat itu. Mungkin orang yang baca surat Yasin ada hajat khusus itu. Dan itu dianjurkan. Dan ini bukan berarti membaca Yasin fadilah itu dianjurkan. Baca Yasin secara umum bagus, ya. Secara umum bagus karena Yasin bagian dari Al-Quran. Dalil-dalil yang menerangkan keutamaan membaca Al-Quran sangatlah banyak dan saya kira rata-rata di antara kita mengetahuinya. Namun mengkhususkannya pada hari Jumat ini tidak ada. Dan para ulama menyebutkan sebuah kaidah dalam beragama
mengkhususkan suatu amalan di waktu yang khusus, di tempat yang khusus, dengan cara yang khusus, ini membutuhkan dalil yang khusus. Kalau dia tidak memiliki dalil yang khusus, itu termasuk mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama. Dan telah datang petunjuk dari Nabi khusus untuk hari Jumat dan malam Jumat adalah surat Al-Kahfi. Ya. Ini ada dalil khusus, hadis riwayat Abu Daud, Tirmidzi, datang dari Abu Sa'id Al-Khudri, dari Abu Hurairah dan yang lain-lainnya. Nabi menyebutkan barang siapa yang membaca surat Al-Kahfi di hari Jumat, sebagian riwayat disebutkan Lailatul Jumat, maka athala lahu minan nur bainal jum'atin. Akan diberikan untuknya cahaya antara dua Jumat. Dalam riwayat yang lain disebutkan antara Mekah ke Baitul Maqdis. Itu ada khusus, dalil secara khusus. Adapun mengkhususkan Yasin ya di hari Jumat, maka tidak ada dalilnya. Yang ada adalah surat Al-Kahfi. Sungguh benar apa yang dikatakan oleh sebagian ulama. Ma uhyatil bid'atu ila umitat bihas sunnah. Tidaklah ada suatu ibadah yang baru yang diada-adakan dalam urusan agama dikerjakan, melainkan di saat itu ada satu sunnah Nabi yang pasti dimatikan. Baca Yasin akhirnya meninggalkan Al-Kahfi. Ada Al-Kahfi yang sesuai dengan sunnah. Meninggalkan, melakukan, mengucapkan kontek-kontek zikir yang tanpa dasar dari Nabi. Dengannya dia meninggalkan kontek-kontek zikir yang telah datang secara khusus dari Nabi SAW. Wallahu a'lam bishawab. Jadi itu adalah pandangan daripada Al-Fadhil Ustaz Farhan dan juga Dr. Rozaimi, dan juga daripada Ustaz Idrul Ramli berkaitan dengan isu membaca Yasin pada malam Jumaat. Adakah dibolehkan atau tidak dibolehkan? Ya. Jadi terang di sini bahawasanya yang dikatakan oleh Dr. Rozaimi berkenaan dengan seperti surah Yasin pada malam Jumaat tidak ada dalil, bahkan dalil-dalil berkenaan dengan fadilat, kelebihan, keistimewaan, kebaikan berkaitan dengan surah Yasin semuanya tidak sahih. Dalam arti kata lain, tidak dijumpai dalil-dalil yang sahih berkaitan dengan surah Yasin ya. Harpan min kitabillah, siapa baca satu huruf daripada Quran, falahul hasanah. Baginya dapat satu pahala. Al hasanah bi asyri amsalia. Tiap satu pahala tu ganda 10 pula. Allah. Dalam hadis ni Nabi tak kata man qara'a fi yaumil jumaat, man qara'a harpan, umum. Harfan. Bila-bila masa. Baca Quran malam Jumaat dapat pahala, malam Christmas dapat pahala, malam Gawai dapat pahala, malam Taipusam dapat pahala. Faham tak lagi? Kerana dia bukan sambut Taipusam, dia baca Quran esok Taipusam. Faham? Jadi lebih-lebih lagi hari Jumaat, la taqumu sa'ah illa fi yaumil Jumaah, tidak berlaku kiamat melainkan pada hari Jumaat. Bacalah. Faham tak lagi? Dia pula haram baca Yasin malam Jumaat. Nak jadi ustaz agak bodoh. Ni ramai gila nak jadi ustaz ni. Faham? Tu yang jadi 10 ustaz, 10 hukum keluar. Pasal apa? Pasal mindset kepala otak ustaz. Bila dia ustaz, dia boleh keluar fatwa. Tu rosak. Ustaz bukan keluar fatwa. Faham? Ustaz ni pergi belajar Jordan, pergi belajar di Algeria, pergi belajar di Tunisia, belajar di Bogor, Jawa Timur, Sulawesi. Patani balik bacakan pandangan ulama muktabar, bukan pandangan kepala otak ustaz. Faham? Pandangan imam-imam muktabar kepada orang kampung. Itu tugas ustaz. Betul tak? Kerana orang kampung tak tahu kitab-kitab Arab besar-besar ni, mereka tak reti. Faham? Ni dak ustaz balik dia jadi imam muktabar. Faham tak lagi? Saya rasalah, saya rasa kepala otak ustaz kan, mana boleh rasa. Imam Syafi'i boleh kata uhibbu, aku suka perkara ini. Baru betul dia Imam Syafi'i. Siapa dia? Haji Syafi'i, pemandu Grab. Dah. Membaca Yasin bid'ah. Membaca Yasin, membaca Al-Quran sama sekali tidak bid'ah. Karena Al-Quran itu dianjurkan dibaca kapan saja. Yang penting pilih-pilih tempat. Bukan di kamar mandi, bukan pada waktu hal-hal yang dilarang. Baca Al-Quran, apalagi surat Yasin. Surat Yasin ini memang surat yang sangat antik. Di dalam Al-Quran itu ada surat-surat, ada beberapa surat yang punya keutamaan. Di mana keutamaan itu tidak dimiliki oleh surat-surat yang lain. Di antaranya adalah surat Yasin. Gimana surat Yasin? Dalam hadis riwayat Imam Abu Ya'la dalam musnadnya, kata Al-Hafidz Ibnu Katsir di dalam tafsirnya, hadis ini sanadnya jayyid,
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Sanadnya bersabda, baik, ya. "Man qara'a Yasin fi lailatin asbaha maghfuran lahu." Barang siapa yang membaca Yasin pada malam hari, maka Allah mengampuni dosanya. Baca Yasin pada malam hari, maka Allah mengampuni dosanya. Nah, ayat ini memberikan anjuran. Yang pertama baca Yasin, yang kedua pada malam hari. Mengapa? Baca Yasin pada malam hari dosanya diampuni oleh Allah. Dan ini bebas, pokoknya malam, apakah itu malam Sabtu, malam Jumat, malam Kamis. Jadi alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, itulah dia pandangan dua aliran yang berbeza yang mengatakan sebahagiannya dengan perkara-perkara yang tidak disyariatkan di dalam agama, dan sebahagiannya berpendapat bahawa ianya adalah sebahagian daripada syariat agama Islam, yakni membaca surah Yasin. Sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, membaca surah Yasin tidaklah dikira pada bila waktunya. Bahkan Yasin boleh dibaca tanpa terikat dengan sebarang waktu dan tempat. Kerana Yasin merupakan surah daripada surah-surah yang terdapat di dalam Al-Quranul Karim, yang mana Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quranul Karim, menyuruh kita membacanya. Warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran dengan tartil, dengan cara yang betul, dengan tajwid, makhraj dan sebagainya. Dan Nabi SAW di dalam Sahih Muslim menyebutkan, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Quran kerana sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat kelak menjadi syafaat bagi orang yang membacanya. Itulah dia. Bahkan bagi mereka yang membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat, dalam masa yang sama mereka ini membaca surah-surah yang lain selain daripada surah Al-Kahfi, maka ianya tidak menjadi masalah yang besar. Ianya perkara yang menjadi ibadah, perkara yang dituntut. Tinggal lagi bagi mereka yang membaca surah Yasin tidak mampu untuk membaca surah Al-Kahfi, maka baginya juga ada pahala. Bagi mereka yang membaca surah Al-Kahfi diberikan kemampuan untuk mereka membaca surah Al-Kahfi, maka pada mereka itu mempunyai fadilat yang khusus, keistimewaan yang khusus. Ada pun bagi mereka yang membaca kedua-dua surah Al-Kahfi dan juga Yasin, juga mereka ini mempunyai keistimewaan, ganjaran, pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, dengan keistimewaan yang melebihi bagi mereka yang hanya membaca surah Yasin ataupun hanya membaca surah Al-Kahfi. Perkara ini bukanlah perkara yang besar. Perkara ini tidaklah menjadi perkara yang bid'ah, dhalalah, sayyi'ah, munkarah dan sebagainya, kerana kedua-duanya adalah Al-Quranul Karim. Tinggal lagi, janganlah sampai kita beriktikad bahawa membaca surah Yasin adalah sunat dibaca pada malam Jumaat sahaja. Ini adalah iktikad yang salah. Dan jangan pula kita beriktikad surah Al-Kahfi hanya boleh dibaca dan sunat dibaca pada malam Jumaat sahaja. Tidak. Ini adalah iktikad yang salah. Bahkan Al-Kahfi boleh dibaca pada bila-bila masa tanpa terikat dengan waktu dan tempat, zaman dan sebagainya. Bahkan afdal, melebihi keistimewaan malam yang lain adalah Al-Kahfi ini dibaca pada malam hari Jumaat dan juga siang Jumaat, kerana sabit dalam hadis Nabi SAW. Jadi ini bukannya suatu kefarduan, bukanlah satu kemestian untuk kita membaca surah Al-Kahfi. Barangkali orang-orang tua dari kalangan kita dan juga orang-orang awam tidak mampu untuk membaca surah Al-Kahfi yang panjang, lebih daripada 100 ayat. Bahkan membacanya bagi orang yang baru belajar Quran memakan masa lebih setengah jam untuk menyelesaikan bacaan surah Al-Kahfi. Manakala surah Yasin hanya sekitar 10 ke 15 minit sahaja. Jadi daripada mereka tidak membaca Al-Kahfi disebabkan mereka tidak mampu membaca Al-Kahfi, jadi tidaklah menjadi satu kesalahan bagi mereka untuk melazimi surah Yasin. Jadi tuan-tuan dan puan para penonton sekalian, perkara ini adalah ikhtiar, terpulang kepada kemampuan anda untuk membaca Al-Quran. Tinggal lagi i'tiqadnya perlu dijaga. Seperti mana Nabi SAW sebutkan dalam satu hadis berkenaan dengan perkara-perkara yang Nabi larang dan juga Nabi suruh. Nabi sebut apa? Ma nahaitukum anhu fajtanibuh wa ma amartukum bihi fa'tu mastata'tum. Apa yang aku perintahkan kalian untuk jauhinya, maka hendaklah kalian tinggalkan. Dan apa yang aku perintahkan untuk kalian lakukan, maka lakukanlah mengikut kemampuan qadar, kudrat masing-masing. Itu dia. Dan bagi mereka yang ada kemampuan membaca surah Al-Kahfi dalam masa yang sama disambung dengan surah Yasin, jadi pada mereka ini mempunyai ganjaran pahala yang lebih banyak lagi berbanding dengan orang yang hanya membaca satu surah saja.
Jadi tuan-tuan dan puan, para hadirin penonton yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian, marilah sama-sama kita berlapang dada atas perkara-perkara khilaf yang menjadi khilaf furu'. Ini bukanlah perkara usul, bahkan ianya hanya terkait dalam waktu dan masa untuk membaca surah, dan tidaklah ianya membuatkan kita berpecah belah. Bahkan sebaliknya, kita perlu berlapang dada meraihkan perbezaan di antara satu sama lain, selagi mana ianya tidak membawa kepada perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, dan tidak membawa kepada perkara-perkara yang haram. Ini jelas, ianya tidaklah sampai ke tahap begitu. Jadi penonton sekalian, sama-samalah kita bermuhasabah, perbaiki amalan kita setiap seorang, setiap diri kita dengan perkara-perkara yang baik. Jadi sekian saja daripada kami untuk anda. Jangan lupa tekan butang subscribe, tekan butang loceng, like channel ini, dan seterusnya kongsikan kepada rakan-rakan di luar sana. Sekian, berjumpa lagi di next video. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.